إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله آله الكرام شهر الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين صراط الذين أنعمت غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ربنا آمنا بما أنزلت ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين ومكروا ومكر الله والله خير الماكرين. إذ قال الله يا عيسى إني متوفيك ورافعك إلي ومطهرك من الذين كفروا وجاعل الذين اتبعوك فوق الذين كفروا إلى يوم القيامة ثم إلي مرجعكم فأحكم بينكم فيما كنتم فيه تختلفون. Wahai Tuhan kami, mana zat yang telah memelihara kami dengan memutuskan para rasul dan menurunkan kitab-kitab suci. Kami beriman berkat taufikmu dan bimbingan rasulmu kepada apa yang telah engkau turunkan yang berupa kitab yang menjelaskan hukum-hukum dan mengingatkan dan berhubungan dengan tauhidmu dan dengan iman kepadanya. Kami telah mengikuti dengan melaksanakan apa yang engkau perintahkan melalui rasul yang menerima kitab yang engkau turunkan dan melaksanakan semua perintah yang menghantarkan manusia kepada penyingkafan, yakni kashfin, dan penyaksian, yakni syuhud rohaninya. Maka faktubna, oleh kerana itu maka masukkanlah, senaraikanlah kami dengan anugerahmu, tergolong kepada orang-orang yang menjadi saksi yang tidak melihat apa pun di dalam wujud semesta selain matahari zatmu dan tajallinya, pentajaliatmu. Waktubna ma'as syahidin, ditafsir segi hakikat mana syuhud, musyahadah dan pentajalian, maksudkan asyahidin. Syahid zahir, syahidul ma'arakah, syahid mati di medan perang, dapat pahala yang besar lepas daripada azab. Kalau syahid yang batin, ia telah penyaksian, sebagaimana orang yang syahid zahir menyaksikan ketiga qatratul ulah, darah yang pertama itu terbit, menyaksikan tempat duduk mereka di jannah syurga. Itulah syahid batin, dia dibukakan hijab terus, qalbi dia menghadap Allah Subhanahu Wa Taala. Ini lagi tinggi, syahid batin ini lagi tinggi sebab dia dengan Tuhan terus. Dibukakan pentajalian dia dengan Tuhan. Kemudian wa makaru, mana mereka membuat tipu daya, iaitu orang-orang kafir merencanakan pembunuhan terhadap Nabi Isa alaihissalam dengan menyuruh seorang untuk membunuhnya. Wa makarallah, dan adalah juga membalas membuat tipuan, mana membalas tipuan dia, maksud
Kena kata Tuhan pula menipu pula. Wa makarallah, dengan mana musyakalah, itulah Allah Ta'ala membalas tipu daya mereka yang jahat untuk membunuh Nabi Isa, dengan Ta'ala mengangkat Nabi Isa ke atas dan turun di akhir zaman itu. Dan Allah juga membuat tipu daya, makna membalas terhadap mereka, kerana Ta'ala sudah menyelamatkan Nabi Isa dengan cara mengangkatnya ke langit. Lalu dia membuat orang-orang yang berniat membunuh Isa menjadi terlihat mirip dengan Isa. Jadi dia tangkap yang disalib itu bukan Nabi Isa, orang yang nak bunuh Nabi Isa, sehingga orang itu pun terbunuh, dia sia-sia mati dalam keadaan hina. Bila dibunuh, dia perasan bahagian atas dia nampak serupa dengan Nabi Isa. Bila tengok bawah, ini bukan Nabi Isa, tapi mereka menyembunyikan benda. Maka Tuhan beri mereka itu kesedaran keadaan mereka itu tertipu. Kerana orang-orang kafir mengira bahawa dialah Isa, padahal saat itu Allah Ta'ala telah mengangkat Nabi Isa ke langit, dan dia akan turun sebagai tanda kiamat besar, akan membunuh Dajjal. Sebab Dajjal tidak siapa boleh membunuh melainkan Nabi Isa AS. Dan Allah Ta'ala yang maha membalas siapa pun yang berbuat zalim, demi membela siapa pun yang menjadi korban kezaliman. Wallahu khairul makirin. Dan adalah Allah Ta'ala sebaik-baik pembalas tipu daya ni. Pembalas, pembuat mana pembalas. Musyakalah maknanya tipu daya mereka Tuhan balas. Maka makan, umpamanya makan Tuhan balik. Dia buat tipu daya membunuh, maka dia yang terbunuh. Dengan Allah Ta'ala menjadikan ia serupa dengan wajah Nabi Isa AS. Allah Ta'ala. Kalau ada orang buat tipu daya, baca ayat ni, wa makaru wa makarallah wallahu khairul makirin. Ta'ala balas. Ataupun kalau sedang berlaku, wa yamkuruna wa yamkurullah wallahu khairul makirin. Itu kalau sedang berlaku, lebih baik baca itu, dua-dua dia baca. Minta Allah Ta'ala balas balik tipu daya, perancangan jahat musuh-musuh Islam. Kemudian ingatlah wahai Rasul yang paling sempurna, iz qala Allah, ketika Allah Ta'ala berfirman untuk memberitahu Nabi Isa AS pada saat orang-orang kafir ingin membunuhnya dengan memilih seorang pembunuh, sementara Nabi Isa tidak mengetahui tipu daya itu. Ya Isa, wahai Isa, ini sesungguhnya aku dengan kekuasaan ketuhananku, iaitu dipanggil lahutiyah. Lahut, ya, itu makna alam ketuhanan. Lahutiyah, atas dirimu. Mutawafikah, akan maknanya menyampaikanmu pada akhir ajalmu, dengan menyucikanmu daripada sifat kemanusiaan. Apa sifat kemanusiaan? Nasutiyah. Alam nasut ni alam kita ni, dia panggil alamil mulki. Alam nasut, dia panggil nasutiyah. Yang mana dalam alam ini kalau mereka tak lepas, maka terhidap. Yang menghalang pencapaian kemuliaan ialah alam nasutiyah atau mulkiyah. Bila naik kepada alam atas, ya, alam lahut dan seterusnya lah, panggil alamul ghaib. Dan setelah menyucikan daripada noda nasutiyah, aku akan mengangkatmu setelah berbagai halangan tersingkir
Mana terangkatnya seorang daripada satu peringkat ke satu peringkat ialah hasil daripada penyucian. Bila suci ya Tuhan angkat. Kalau dia kotor lagi, dia tak layak menerima, maknanya rifa'ah, pengangkatan daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan mengangkatmu setelah berbagai halangan tersingkir, angkat ilayya kepadaku, kerana memang tidak ada tempat kembali bagimu selain aku, ini selain Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan setelah engkau diangkat, mana aku akan mutahhiruka, membersihkan, mensucikan kamu, menyucikan, ialah daripada minal ladzina kafaru, daripada hijab orang-orang kafir yang menutup sinar matahari zat yang tampak di semua semesta dengan keghaiban ananiyamu yang batil. Jadi ananiyah ialah keadaan keakuan. Selagi insan itu merasa dia, maka dia tak akan dibuka marifat. Selagi engkau itu engkau tidak kenal siapa dia. Tapi bila engkau bukan engkau kenal siapa dia. Itu maksudnya. Bila engkau itu engkau, mana apa? Kita nampak ini kudrat saya, ini ilmu saya, ini handal saya, ini bijak saya. Bila dia nak kenal Tuhan? Tapi bila engkau bukan engkau, mana dia tidak memandang diri dia, tidak ada kuasa melainkan dia, tidak ada ilmu sebenar melainkan dia, tidak ada mana kesempurnaan melainkan dia, semua dia, mana bukan engkau. Itu maksudnya. Barulah kau kenal siapa dia. Itu maksud dia. Mana ananiyah tu ialah kediaan, saya ya. Ini orang yang duduk dalam alam nasib. Allah. Dan sesungguhnya aku, setelah kau diangkat kepadaku, akan menjadikan orang-orang yang beriman kepadamu tadi dan mengikutmu, yakni pada semua yang kau bawa, untuk memperbaiki keadaan mereka, itulah menempati darajat fauqal ladzina kafaru, di atas orang-orang yang kafir, lebih tinggi martabatnya dan telah mulia, lebih mulia kedudukannya, ila yaumil qiyamah, sampai kepada hari kiamat, hingga pada hari kiamat. Sedang mereka yang kafir akan selalu dirundung kenistaan dan kehinaan, mendapat murka dari Allah Ta'ala. Hinaan, bila Ta'ala murka, itu kehinaan besar mungkin. Dan akan ditimpa azab yang pedih setelah kemunculan Isa alaihissalam. Dan kaum Yahudi memang sama sekali tidak pernah meraih kemenangan, bahkan mereka justru selalu terpuruk sampai sekarang. Kemudian Allah SWT berfirman tentang tauhid sebagai peringatan kepada Nabi Isa dan semua orang yang beriman kepadanya, juga bagi siapa yang mengingkarinya. Apa dia? Ialah ilallahi marji'ukum summa ilayya marji'ukum, hanya kepada akulah tempat kalian kembali kelak di kehidupan akhirat. Ya, siapa yang boleh mengistisna atau mengecualikan diri daripada satu proses besar, iaitulah kembalinya semua makhluk kepada Allah Ta'ala. Wahai orang-orang yang melanggar perintah agama dan ketaatan, mana mereka tidak mengikut agama dan tak memberikan ketaatan kepada Allah Ta'ala, dan keimanan, ya, tidak beriman kepada apa disampaikan Rasul, serta selalu bersikap dengan kufur di kehidupan dunia ini,
maka fa'ahkum, lalu aku memutuskan, fa'ahkumu bainakum, aku memutuskan di antara kalian setelah kalian kembali kepadaku, fi ma kuntum fihi takhtalifun, tentang hal yang kamu perselisihkan padanya, sesuai dengan ilmu dan kehendak. Jadi mereka selisihkan, ia telah mengatakan bahawasanya Isa itu yang mereka bunuh, padahal bukan Nabi Isa AS yang mereka bunuh. Maka dibalas tipu daya, Allah Ta'ala membalas tipu daya dengan mengubah wajah orang yang diutus untuk membunuh Nabi Isa, ya, dijadikan serupa dengan Nabi Isa, lalu dia dibunuh oleh kaumnya sendiri. Dia merancang, maka rancangan itu makan diri dia. Dan begitulah seterusnya. Di akhirat diberikan keputusan tentang dakwaan-dakwaan yang palsu daripada golongan kufar yang mengatakan Isa itu ada unsur ketuhanan dan sebagainya. Itu agama Kristian atau agama Nasara. Itulah agama yang tidak diiktiraf dan dikira sebagai agama yang sesat. Sebab bertuhankan tiga, ada tiga uknum dia, ya, unsur ketuhanan. Allah Ta'ala, kemudian Nabi Isa sebagai anak dan Maryam sebagai ibu. Ini adalah agama ad-dinur ra'i, agama yang sesat. Dia tidak ada persamaan dengan kita. Jangan keliru ada orang-orang yang konon kata Kristian dengan kita ni ada persamaan. Mana ada persamaan? Benda syirik dengan tauhid kita ada persamaan. Maka yang diterima Ta'ala satu saja, inna dina indallah al-Islam. Agama yang diterima Ta'ala hanyalah Islam saja, yang lain tak diterima. Wa man yabtaghi ghairal islami dinan falan yuqbala min bahwa fil akhirati minal khasirin. Siapa yang mencari lain daripada Islam sebagai cara hidup, dia tidak diterima oleh Ta'ala, dan di akhirat dia tergolong orang-orang yang rugi, yang mereka menerima azab secara kekal disebabkan kesyirikan mereka. Adapun orang beriman, maka mereka akan menerima ganjaran nikmat yang besar daripada Allah Ta'ala dan kekal dengan nikmat yang tersebut. Kemudian fa'amman ladzina kafaru ila akhir ayat. Sadaqallahu alazim.